Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan memperkatakan gejala COVID-19 yang melanda seluruh dunia hingga kini, yang telah menimbulkan spekulasi atau persoalan kepada kita. Apakah ia suatu bala yang diturunkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau ia suatu agenda konspirasi ekonomi? Kita perhatikan penindasan terhadap penganut Islam semakin berani dilakukan oleh sebilangan negara. Ini mungkin disebabkan peningkatan kepercayaan manusia terhadap agama Allah semakin meningkat di seluruh dunia. Rumah Allah, agama dan umat Islam ditindas menjadi pelarian di banyak tempat. Kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berbagai bencana seperti gempa bumi dan banjir besar telah banyak dilihat terjadi di negara kuasa besar dunia. Contoh bala yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dahulu adalah banjir besar yang menimpa kaum Nabi Nuh alaihi salam lebih dari 10,000 tahun yang lalu. Firman Allah dalam surah Hud ayat 40, Nabi Nuh terus bekerja sehingga apabila datang hukum kami untuk membinasakan mereka dan air memancut-mancut dari muka bumi yang menandakan kedatangan taufan. Kami berfirman kepada Nuh, bawalah dalam bahtera itu 2 dari tiap-tiap sejenis haiwan, jantan dan betina, dan bawalah ahlimu kecuali orang yang telah ditetapkan hukuman azab ke atasnya disebabkan kekufurannya. Juga bawalah orang-orang beriman. Dan tidak ada orang-orang yang beriman yang turut bersama-samanya melainkan sedikit sahaja. Firman Allah lagi dalam surah Asy-Syura 119-120, maka kami selamatkan dia dan orang-orang yang bersamanya dalam bahtera yang penuh syarat dengan berbagai makhluk. Kemudian daripada itu, kami tenggelamkan golongan kafir yang tinggal, yang tidak turut bersama dalam bahtera. Di dalam Bible atau Injil juga terdapat kisah mengenai Nabi Nuh alaihi salam. Ia juga terdapat dalam mitologi Sumeria, Akkadia dan Babilonia, serta dalam kebudayaan India, Wales, Lithuania dan China. Diriwayatkan
banjir itu berlaku selama 150 hari dan umur Nabi Nuh alaihi salam ketika berlakunya banjir besar ialah sekitar 950 tahun. Diriwayatkan juga bahtera Nabi Nuh telah berhenti di sebuah bukit bernama Al-Judi. Penemuan bahtera Nabi Nuh oleh arkeologis atau ahli kaji purba pada 11 Ogos 1979 di atas gunung Ararat di perbatasan wilayah Turki dan Iran yang berketinggian sekitar 2,515 kaki dari paras laut membuktikan kebenaran kejadian yang dinyatakan dalam Al-Quran. Penemuan-penemuan fosil mamut atau fosil gajah purba di Siberia pada 24 Jun 1977 dan pada 2 Julai 2007 yang dianggar berusia sekitar 10,000 tahun juga membuktikan kebenaran firman-firman Allah dalam Al-Quran. Namun, ia tidak memberi keinsafan kepada manusia-manusia yang angkuh, sombong, tamak dan gila kuasa. Pendengar budiman, kita semua ketahui sebelum terjadinya gejala coronavirus atau COVID-19 ini, ketegangan dan pergeseran ekonomi di peringkat global telah berlaku di kalangan negara kuasa besar seluruh dunia. Pergeseran ini kita ketahui telah wujud berlarutan silih berganti yang seolah-olahnya tiada penghujung. Kerakusan dan ketamakan negara-negara tertentu memungkinkan wujud suatu konspirasi ekonomi hingga mereka sanggup merangka mencipta sesuatu strategi bagi meraih keuntungan mudah yang akhirnya membawa bencana yang mungkin tiada penghujung. Kemungkinan juga diwujudkan pula varian-varian lain untuk memenangi ekonomi akan terus dilakukan oleh pihak atau negara-negara yang terlibat yang tidak bertanggungjawab setelah mereka mengetahui keberhasilan usaha pertama mereka. Apa yang digambarkan dalam filem-filem barat mengenai kiamat dunia dan serangan penyakit berjangkit yang menjadi hiburan dan seronok ditonton ramai, kini benar-benar terjadi. Ia bukan lagi penyakit atau gejala yang difantasikan dalam filem, tetapi seluruh manusia kini dalam kehidupan nyata mengharungi kelangsungan COVID-19 ini. Pendengar budiman,
Jika COVID-19 ini bukan keturunan bala, penurunan bala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi persoalan kepada kita, siapa dan negara manakah sebenarnya yang memperoleh keuntungan dari penularan COVID-19 ini? Berapa banyakkah perbelanjaan dikeluarkan oleh sesebuah negara seluruh dunia untuk vaksin menangani COVID-19 ini? Cuba kita renung dan fikir-fikirkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.